Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada hari ini untuk murid 6 tahun, kita akan belajar tentang tempat tinggal haiwan. Pada minggu lepas, kita dah belajar tempat tinggal haiwan yang tinggal di dalam gua, di atas pokok, di padang dan di sungai. Hari ini kita akan sambung lagi pembelajaran yang sama. Tempat tinggal haiwan. Gua. Sangkar. Okay, mula-mula ialah sangkar. Ini sangkar. Okay, ini ialah sangkar. Ini tempat tinggal burung. Sangkar ialah tempat tinggal burung. Okay, burung tinggal di dalam sangkar. Yang seterusnya. Ini sangkar. Ini reban. Reban. Ini tempat tinggal ayam. Okey, ayam tinggal di dalam reban. Okey, reban ialah tempat tinggal ayam. Ini kolam. Kolam. Okey. Ini kolam. Ini tempat tinggal ikan. Kolam ialah tempat tinggal ikan. Okey, dan yang terakhir sekali ialah ini kandang. Kandang. Okey, kandang ialah tempat tinggal. Ini tempat tinggal kambing. Kambing tinggal di dalam kandang. Okey. Seterusnya, jom sama-sama kita dengar lagu tempat tinggal haiwan. Okey. Seterusnya, kita sambung kepada pembelajaran bunyi haiwan. Okey, bunyi lembu haiwan. Lembu melenguh. Lembu melenguh. Okey. Ha, itu ialah bunyi lembu melenguh. Kambing mengembek. Kambing mengembek. Okey. Kucing mengiau. Betul. Kucing mengiau. Okey. Ayam jantan berkokok. Ayam jantan berkokok. Itik menguik. Okay. Itik menguik. Itik menguik. Dan yang terakhir sekali ialah anjing menyala. Anjing menyala. Anjing menyala. Okey. Okey, sekarang jom sama-sama kita dengar lagu bunyi haiwan. Ada ayam, kokok, ada itik.
Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.